Cadangan Menteri Besar Terengganu, Ahmad Samsuri Mokhtar, dilantik sebagai Ketua Pemangkang, mungkin boleh dibawa ke mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Perikatan Nasional akan datang, kata Menteri Besar Kedah, Sanusi Nur. Sanusi mengulas cadangan Menteri Komunikasi dan Digital, Fahmi Fazil, supaya Samsuri lebih dikenali sebagai Dr. Sam yang menang PRK Kemaman Sabtu lalu, mungkin boleh dilantik sebagai Ketua Pembangkang jika naib Presiden PAS itu memenuhi kriteria menjadi calon Perdana Menteri. Ketika ini, peranan Ketua Pembangkang digalas Ahli Parlimen Larut daripada Bersatu Hamzah Zainuddin. Sementara itu, Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syahari menghormati pandangan Fahmi sambil berkata partinya tidak ada sebarang masalah dengan Hamzah. Saya membaca kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Komunikasi dan Digital sahabat saya berhormat Fahmi Fadil yang menyatakan bahawa yang berhormat Dr. Ahmad Samsuri yang baru saja memenangi pilihan raya kecil Kemaman sebagai ahli parlimen mungkin akan dilantik sebagai ketua pembangkang. Saya hormati pandangan beliau itu, tetapi suka untuk saya nyatakan bahawa tidak ada perbincangan pun untuk nak mengganti ketua pembangkang. Dan kita tidak ada masalah pun, ketua pembangkang yang ada sekarang ni pun saya rasa telah melaksanakan fungsinya dengan baik.